it's Farah Sooji here. Untuk vlog kali ni, Farah nak share dengan you all macam mana nak buat chocolate chip oatmeal cookie bar. Selalunya chocolate chip oatmeal cookie ni kita buat bulat-bulat macam biasa kan? Tapi hari ni Farah akan transform resepi ni jadi tray dessert. Sangat-sangat sedap, sangat-sangat kenyang yang penting tu. So siapa-siapa yang on diet tu bolehlah cuba resepi ni and boleh jadikan sebagai snacks ataupun dessert korang nanti. So jom Farah share. Alright, let's prepare our dry ingredients. Okay, mula-mula Farah masukkan tepung. Tepung ni kita ayak dulu sebab kita nak elakkan adunan kita daripada berketul. And then Farah masukkan roll oats. Lepas tu Farah masukkan baking soda. And then Farah masukkan chocolate chip. Chocolate chip ni boleh pakai brand apa pula yang you all suka, okay? Tak kisah pun sebenarnya. Nak pakai milk chocolate ke dark chocolate pun up to you guys, okay? And then kita gaul rata. Make sure semua bahan tadi dah disalut dengan tepung. Untuk bahan basah pula, kita masukkan mentega yang telah dicairkan. And then Farah masukkan gula castor. Kalau nak ganti dengan gula merah pun boleh lah, kalau you all tak nak ambil gula putih kan. And then campurkan dengan gula perang sikit. Lepas tu kita gaul rata. Macam Farah cakap tadi, resepi ni tak pakai mixer pun. Kita guna je whisk yang biasa tu, gaul je, okay? Alright, next kita masukkan telur, okay? And then gaul lah, alright? Dalam resepi ni kita hanya pakai sebiji telur sahaja. Gaul sebati, tak perlu nak sampai kembang ke apa. Janji semua dah gaul rata. Settle. Masukkan esen vanila pun sama juga, gaul rata. Untuk resepi ni kita pakai cinnamon powder, tapi sebab Farah tak ada cinnamon powder, Farah akan gunakan cinnamon bark oil by Young Living ni. This is an EO flavouring, okay? So bila you all nak gunakan untuk masakan ke apa, make sure you pakai oil yang berlabel putih tu, okay? And now kita masukkan bahan-bahan kering yang kita dah buat awal-awal tadi kan. And kita mix je guna spatula sampai dia sebati. Senang je kan? Sikit je lagi guys, dah nak siap dah kita punya chocolate chip oatmeal cookie bar ni. Okay, Farah gunakan loyang bersaiz 7 inci dekat sini dan Farah lapikkan dengan baking paper. Lepas tu kita masukkan adunan kita tadi. Okay, adunan ni memang dia agak likat lah. Alright, sebab kita nakkan tekstur chewy tu nanti. Dia dekat bahagian atas tu nanti dia akan a bit crispy, but bahagian dalam dia akan chewy. Sangat-sangat sedap, okay? Alright, masukkan semua adunan tu. Lepas tu kita ratakanlah adunan kita supaya bila kita bake nanti dia akan bake dengan sama rata lah. Okay, guna spatula tu rata-ratakan je. Tambahkan juga chocolate chip di bahagian atas chocolate chip cookie bar ni, so that bila kita bake nanti dia nampak cantik lah chocolate chip di bahagian atas tu kan. Ini pun optional, up to you guys. Tapi kalau you all nak dia nampak lagi presentable, boleh tabur lagi chocolate chip ni. Tunggu kejap. Sementara kita nak tunggu dessert kita tu dah siap bake, apa kata korang like, comment and subscribe kat channel Farah ni. Tekan button loceng tu tau, so that bila Farah share je resepi, korang lah orang first yang akan dapat notification. Farah just nak cakap thank you for your support. Sebab support korang lah Farah excited sangat nak produce recipes and share dekat YouTube ni. So jangan lupa tau, like, comment, subscribe and sharekan video ni. Okay, jom kita tengok apa jadi dengan dessert kita tadi tu.
Alright, after kita dah bake, inilah hasil dia. Okay, tunggu dia sejuk sikit and then boleh keluarkan daripada loyang ni. Jangan keluarkan panas-panas. Bila dia panas tu, dia masih lembut tau. So takut nanti kalau you all salah teknik ke apa, boleh hancur ataupun pecah pula cookie bar ni. So perlahan-lahan keluarkan. Alright, Farah punya loyang ni di bahagian bawah tu dia loose tau, loose bottom. So dia you boleh keluarkan sekali dengan dia punya bahagian bawah loyang tu. So ni lah tekstur dia. So kalau you all perasan bila kita potong tu, dia macam akan crack sikit dekat bahagian atas. Sebab macam Farah cakap tadi, bahagian luar dia agak crispy. So nampak tak dia crack tu, tapi bahagian dalam dia akan jadi lembut dan chewy. It's so fudgy and nice. Panas-panas ni boleh letak ice cream dekat atas, drizzle a little bit of caramel sauce and you are good to go. Nak makan macam tu je pun tak apa, sangat-sangat mengenyangkan. If you guys are on a diet ke, nak makan benda manis tapi tak nak makan terlalu banyak, this is the perfect dessert for you. So jom Farah tunjuk macam mana tekstur dia. So nampak tak? Bahagian tengah tu you boleh nampak chocolate chip tu dia macam dah melt sikit. And ya Allah guys, it's so sedap lah. Okay, so tu dah dia tadi chocolate chip oatmeal cookie bar yang Farah dah pun share dengan you all macam nak buat. Lepas ni tak payah ada mixer pun, boleh je buat, senang je and sekejap je nak buat dessert ni. Farah harap you all dapat manfaat daripada video sharing kali ni. And jangan lupa untuk sharekan video ni and bagi tahu kawan-kawan family untuk subscribe channel ni, sebab banyak lagi resipi yang Farah nak share. If you guys have any specific recipes yang you all nak Farah sharekan, komen je dekat bawah ni, suggestkan resipi apa yang korang nak so that Farah boleh sharekan dekat you all. I'm Farah Sooji and I'll see you guys on the next video.